Guys, kita pernah tengok dekat banyak cerita macam ada FBI agents lah, bodyguard lah, CIA lah, black cats lah, helikopter, sniper, kereta bulletproof, itulah, inilah, ada banyak lagi. Tapi, betul ke benda-benda macam ni wujud? Yes, ia memang wujud. Untuk video hari ini, saya nak tunjukkan kepada anda some of the top secured people in the world. So, tengok video ni sampai habis. Disclaimer guys, info-info ini saya dapat daripada internet. Yang pertama, Kim Jong-un. Ramai antara kita memang kenal beliau. Beliau merupakan Presiden North Korea. Biasa kalau beliau travel dalam kereta, sebanyak 12 bodyguard akan lari bersama kereta beliau. Hanya kenderaan keselamatan beliau sahaja dibenarkan travel bersama beliau di jalan raya. Kenderaan lain tidak dibenarkan. Di tempat tinggal beliau, lebih kurang 50,000 bodyguard bekerja hanya untuk keselamatannya. Kalau beliau nak melawat satu tempat, lebih kurang 100,000 askar akan datang ke tempat itu. Dan mereka akan ambil kawal tempat tersebut. Beliau akan lawat tempat itu hanya selepas kawasan itu dalam kawalan askar beliau. Tapi kenapa sekuritinya macam ni? Semasa ayah beliau sebagai Presiden North Korea, banyak percubaan pernah dilakukan untuk membunuhkannya. And of course, negara ini mempunyai banyak threat daripada luar negara. Seterusnya adalah Queen Elizabeth. Di istana mereka, kebanyakan perbelanjaan digunakan hanya untuk keselamatan beliau. Hanya di Buckingham Palace terdapat seramai 10,000 bodyguards tradisional. Dan apabila beliau keluar dari istana, walaupun kerajaan beri keselamatan dari pihak polis, beliau masih mempunyai special secret agent untuk keselamatannya. Agent ini akan buat konvoi dengan 20 biji motor di hadapan kereta beliau. Dan kereta beliau disekelilingi oleh 5 kereta yang dipenuhi oleh agent. Seterusnya adalah Recep Tayyip Erdogan. Beliau merupakan Presiden Turki. Di hadapan dan belakang kereta beliau akan diikuti oleh 20 biji kereta seperti konvoi. Dan beliau biasa travel dalam satu bas antara konvoi ini. Di atas bas ini sentiasa ada 2 snipers. Bas ini mempunyai semua kemudahan seperti kemudahan perubatan dan sebagainya. Seterusnya adalah The Pope. Vatican City adalah bawah kawalan beliau. Lebih daripada 100,000 polis akan dikumpulkan bagi keselamatan beliau di setiap tempat beliau melawat. Tak ada seorang pun yang boleh dekat kenderaan beliau tanpa kebenaran sebab kenderaan beliau disekelilingi oleh bodyguard. Di hadapan dan belakang kenderaan beliau akan ada konvoi kenderaan yang ditinted gelap. Orang ramai tidak boleh nampak apa yang ada dalam kenderaan itu tapi mereka boleh nampak semua benda dekat luar. Next is Donald Trump, bekas Presiden Amerika Syarikat. Sebelum beliau menjadi Presiden, beliau juga merupakan seorang jutawan. Sebelum menjadi Presiden, beliau dengan keluarganya mendapat keselamatan daripada secret agents. Dan selepas menjadi Presiden, FBI juga memberikan keselamatan kepada beliau. Biasa kenderaan beliau diberi keselamatan dengan 20 biji kereta dalam konvoi. Mereka mempunyai 2 biji kereta nampak macam sebiji dan tiada siapa yang tahu beliau travel dalam kereta mana. Bukan itu saja guys, konvoi ini juga diikuti oleh sebuah helikopter. Dan setiap kereta akan diikuti oleh 4 FBI agent. Daripada survei yang dilakukan oleh CNN, sebanyak $1 million dibelanjakan bagi keselamatan beliau dan keluarganya setiap hari. $1 million. Memang banyak kan? Okay guys, itu sahaja untuk video hari ini. Kalau anda suka video ini, boleh like, comment, share dan jangan lupa subscribe. Click the bell icon for quick notification. Thank you guys. See you on my next video. Yeah, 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 yeah.